Hello, assalamualaikum, selamat malam. Assalamualaikum, selamat malam. Okey, hari ni kita nak ya, selamat maghrib. Okey. Kita kali ni nak mereview something yang kita buat collection ya. Itu Bobo Boy. Ni Lexi card. Ini kita beli kat mana? Available tau waktu kita beli ni. Harga dia RM3. Ni baru sen RM3.9 tentu lah. Okay, so hasil daripada kita beli sikit-sikit lama-lama jadi sebuku. So, mari kita tengok terus. Lieutenant Lahap. Raksasa batu. Juggernaut. Oh, Juggernaut ni yang kumpul bola tu kan. Mana drive kat sakit. Oh, Cactus. Ini dia jadi besar ni. Yang mama orang tu. Ni apa? Baik kembar merah. Oh, ini waktu dia perlombaan apa tak ingat. Oh, motorbot. Oh, ni kebenaran. Okey, cik kebenaran. Ini Fang. Target bot. Boboy bot air. Boboy bot air. Aduh. Macam bot. Dia nak teleport. Dengan kuasa teleportasi. Keris seperti pusaran taufan. Boboy lilinta. Oh, ni cool sikit kan. Boboy blaze. Api. Ying. Ah, mau tak? Cepat tak? Pergi tak? Ah, ni lagi laju. Ini kan tukar makanan. Ambil kau. No cobot. Sorry, batuk. Dia tengok. Nak murid kebenaran. Okay. Taroka. Ini dalam siri kot. Tak ingat. Loop bot. Oh, ini ada repeat-repeat tu. Api bot. Baik kembar biru. Oh, tadi merah kan. Ni biru. Ni panto. Ini circus tu punya ni lah. Dia punya anak buah. Boboiboy Yin dan Ying dan Boboiboy Yin dan Yang pula dah. Okay. Gopal dengan kuasa kereta ya. Gopal dengan tukaran makanan. Tak ada efek tu kat ni. Boboiboy bot. Eh, Boboiboy hari lintar. Cari mobile yang peng. Boboiboy bot lah. Ini yang commander. Ha, ni yang commander ni. Tapops. Ni kencik bos, kencik bos. Ha, ni kencik bos yang dah besar. Kencik bos. Pula tak sepokok. Mau buat api. Jaga nak waktu dia kecil. Dah kempis. Balloon bot. Oh, ni tadi. Miau ni dah besar. Cactus besar. Ha, ini tak aku tak kenal ni. Si petak prop. Prop kereta. Eh, prop jadi kereta dinaiki oleh Adudu. Yang ni kan. Oh, smart. Ini Sai Shilda ni. Yang mana tak ingat ni. Mana ni? Ini yang bos dia rimau tu ke? Haa, betul-betul. Tak semana tarung ke? Ha. Apa itu? Tak ingat. Haa, ini si buat biskut ni. Aku tak sedap. Gopal. Ayah dan Gopal. Boboiboy api. Boboiboy gempa. Simen bot. Kapten separuh. Aduh, separuh lama. Ha, guard bot ni yang tukarkan ni. Ha, ni tak guna betul lah ni. Ni dia. Aduh. Boboiboy durian. Eh, duri. Durian. Oh, Joker ni. Joker ni semai eh? Dia macam, kalau korang tahu LBX kan. Satu model kecil tu LBX. Kalau tak ada pula. Okay, tak ada kat sini. Macam ni apa dia? LBX Little Battle Roller. Dia ala-ala Medabot. Tapi kecil punya size. Kalau korang tahu lah. Ha, dia ada pattern ke ni. Cactus. Oh, boy, tanah. Encik bos lagi, encik bos. Ha, cukup tak? Dia berjoget. Fang ni, Fang pakai apa? Dia pakai maskot beruang bayang. Oh, boy, tak rompak. Ha, kau jangan nak beritahu rompak kat ni, ori, ori.
Wih bang, ringgit bang. Ha, ni bang. Bagogo. Ini skamer katanya. Aduh. Ha, cuba rasa kopi dulu. Tok Abah. Kaizo macam mana Kaizo? Tak ada lah, dia tak boleh cakap kot. Ha, ni dia, ni dia. Kaizo. Oh, ni semua dah kategori-kategori yang berkilat ni. Cup-cup kilat. Oh, ni Feng. Feng pakai, Feng pakai ni M-Map macam ni. Tapi dia pattern lain. Dia pattern macam Anbu. Nak cerita dulu tu. Bawa-bawa kuasa 3 Solar tu. Ada berapa solar? 2 solar. Oh, ini kejap garang, kejap tidak ni. Nak semana tarung. Cowboy api. Borara dalam movie. Jaga nak balik. Lalu lintar tadi. Aduh-duh-duh kena kawal. Cowboy peti. Cowboy air dan api. Cowboy angin. Ni apa abam? Apa benda tadi? Ada satu siri tu. Kira puak dia ni kena kacau. Tak ingat kan? Ya kot? Tak tahu. Okay. Feng. Cowboy air. Kata aku dulu. Oh ni yang kawal tu. Yang kawal pusing-pusing mata. Kan. Mau jadi tak betul lo. Minion pirate. Dan bawa tanah. Tu sahaja. Berapa. Berapa keping lah ni. Tak tahu, tak ingat. Tak kira pun. So macam mana koleksi korang? Ada yang beli ke? Ada yang tak beli dah ke? So saya memang collect lah kalau kad-kad ni. Banyak juga kad lain ada. So ini antaranya kad Bobo Boy Galaxy. Boleh dapatkan di 7-Eleven. Okay, thank you for watching. And bye-bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum.